Kedua, perkhidmatan taksi dan e-hailing adalah merupakan salah satu perkhidmatan pelengkap kepada jaringan pengangkutan awam darat pada peringkat perjalanan batuan, batuan pertama dan akhiran. Sesuai dengan arus perubahan teknologi semasa, perkhidmatan e-hailing telah menyediakan liputan perkhidmatan yang meluas dan dapat memenuhi perkhidmatan dan keperluan pengangkutan pelanggan dengan baik. Pada masa yang sama, kerajaan juga telah membenarkan perkhidmatan taksi konvensional untuk menyediakan perkhidmatan menerusi platform e-hailing bagi memastikan perkhidmatan ini terus berdaya saing tinggi seterusnya menyediakan perkhidmatan yang dikehendaki oleh pengguna. Didapati kedua-dua perkhidmatan ini masih mempunyai potensi yang besar untuk ditambah baik dari aspek kualiti perkhidmatannya, selamat kepada pengguna dan boleh diperluaskan di setiap pelosok negara, bukan saja tertumpu kepada bandar-bandar bagi memenuhi keperluan pengangkutan penduduk tempatan. Oleh yang demikian, pada masa ini Kementerian Pengangkutan tiada mempunyai sebarang perancangan untuk memperkenalkan perkhidmatan e-hailing atau taksi motosikal mengambil kira pelbagai aspek terutamanya isu keselamatan dan kebajikan penumpang. Hal ini mengambil kira bahawa risiko nahas jalan raya termasuk kematian atau kecederaan adalah amat tinggi melibatkan penumpang dan pembonceng motosikal di Malaysia. Selain itu, isu-isu melibatkan pematuhan kepada undang-undang dan peraturan jalan juga menjadi satu perkara yang perlu diberi perhatian yang serius di kalangan pengguna motosikal sedia ada. Sekian, terima kasih.